Emang satu lo busuk lagi. Nice lah. Gempak ajal bangang dua-dua ni. Ajal telur leluk lah. Muntah bau telur. Reload. Changing mag. Bangang betul. Dah lah cakap buat. Bau. Serius. Serius bagang. Suruh makan lah. Makan lah. Makan. Buang. Masuk satu lain. Mission accomplished. Warik. I still lag ke? I still lag tadi. I tak lag. Rock and load. Hah? I tak boleh tembak. Headshot. Double kill. Ultra. Grand kill. Headshot. Saya duduk kat bisa. Kat bisa. Kenapa? Bangang betul. Ini dah. Masih lah dorang set. Dah. Ayam ayu ni. Eh tukar ayu ayu nak. Kenapa ini? Dua ni. Baju ni. Double kill. Excellent. Ultra kill. Mission accomplished. Baru nak guna weapons. Oh. Accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Grenade in the hole. I'm reloading. Fire in the hole.
Pas du miel. Là, le. Mais c'est pire. La caisse. Saya mati. Udah hari. Tak cover. Grenade. Tak cover perintahnya kau. Tu dia buat apa? Makan. Revenge. Mission Hmm.